Okey, tak apa. Sikit-sikit je. Okey, tak apa. Jom kita belajar hari ni. So, cylindrical and quadric surfaces, subtopic 1.3. First of all, I would like to explain about the level curves. Alright, level curves. Level curves is related with height, okay? Which means that we see the shapes or the graph from above. Okay, maksudnya pandangan atas. Another name for level curves is actually contour plot or contour map. Okay. In geography subject during your secondary school, I think you have come across to this topic. Alright, you all dulu belajar kena lukis gunung, bukit, banjaran kan? Kan ada zaman sekolah dulu belajar subjek geografi, cikgu suruh lukis macam ni kan? Ada. Dia lebih kurang lah. Okay, so jom kita buat ni, topik ni, level curves. Which also called as contour map or contour plot. Okay. So I'll give you one simple example. Example 1. Construct a contour map ataupun contour plot lah. Sometimes we put contour plot, same thing lah. Construct a contour map for a function let's say fxy equals to let's say we have x squared plus 3y squared using the level curves of height k equals to, let's say 0, 3, 9 and 27. Macam tu. Okay, so soalan ni. Alright, now we're going to solve this. Solution. So first of all, what you should do is we need to assume or let z equals to fxy. Okay. And then z ni vertical axis, isn't it? Dia adalah paksi yang menegak. So when we said we talk about z axis, means we are talking about the height. So indirectly, when we assume that z equals to fxy, this is actually the height, which is equals to k, right? So thus our equation will turn into, bila dah z equals to fxy equals to k, automatically x squared plus 3y squared equals to k lah. Alright. Now what we need to do is we need to substitute all the values of k. So first one, k equals to 0. So when k equals to 0, we have x squared plus 3y squared equals to 0. So this is just a point. Okay, just a point at 0, 0 lah. Because we don't have any radius here. So a point 0, 0. Next, when k equals to 3, we have x squared plus 3y squared equals to 3. So this is a what in 2D? Graf bentuk apa ni? Circle. Circle ke ellipse? Yes, this is an ellipse, yes. Which one is the major axis, x or y? Y. Y. Ya ke?
we have to divide kan, make sure the values in the left right hand side equivalent to 1. So you have to divide everything by 3. We will have x squared over 3 plus 3 divided by 3 is 1, isn't it? So y squared over 1 Yes. equals to 1. So now this is an ellipse, but the major axis is on x. Okay, major axis kita adalah x. Because 3 is greater than 1. So next, continue this for k equals to 9. We will have x squared plus 3y squared equals to 9. So we will have x squared over 9 plus y squared over 3 equals to 1. Again, this is an ellipse with major axis at x. Okay, and then k equals to 27. We have x squared plus 3y squared equals to 27. So divide everything by 27. We have y squared over 9 equals to 1 like this. So now we need to combine all of these equations in one graph. Here we have x, we have y. All right. So first equation, we have this. X squared plus 3y squared equals to 0. So we will have a point at 0, 0. Okay, this is the first equation. Second equation, we have an ellipse. X squared over 3 plus y squared over 1 equals to 1. This ellipse should be longer in x direction. So we have like something like this. Okay. Can you give me the values at y-axis? Apa koordinat dia pada paksi y ni? 1. 1. Okay, good. How about at x? 3. 3. Square root 3. Square root 3, yes, very good. It should be square root 3. Bukan 3, square root 3. Sebab you ingat tak last week kita belajar x over a kuasa 2 macam ni kan? Plus y over b kuasa 2. Kuasa 2 tu dalam kurungan. So make sure bila soalan macam ni, you kena take a square root of that number lah. Kan? Sebab dia hasil punca kuasa tu sebenarnya. Alright? So we have square root 3. Next, we have a bigger ellipse. Like this. Okay. So next equation, we have x squared over 9 plus y squared over 3. So of course, the values in the coordinate on y-axis should be square root 3. But the coordinate on x should be 3. 3. Okay. And the last one, this will be the biggest ellipse, right? So we will have the biggest ellipse here. What's the coordinate of x? Square root 27. Square root 27, yes, very good. It should be square root 27, yes. Jangan saya padam sikit, panjangkan sikit ni, pendek sangat ni. X, it should be square root 27 here, and up here should be 3. Okay, like that. So that's the answer. Okay, and then we denote the k, so we know that this is k equals to 0, this one k equals to 3, this is when k equals to 9, and the last one, this is k equals to 27. That's it. Okay, that's how we answer this type of question. All right, let me give you the second example. The same sentence, but I just changed the equation. Construct a contour map or contour plot, either one lah,
for the function. Give me a number, guys, from 1 to 5. 5. 2. Mana ni? Okay, tak apa, kita masukkan dua-dua. Let's say we have fxy equals to 5 plus 2x minus y. Macam tu. So solution. What is the first step, guys? Apa step pertama tadi? Let z equals to fxy. Okay, oh saya tertinggal. For using the level curve, sambung sikit. Using the level curves. Let's say I start with of height. Okay, equals to, let's say, -5, 0, 2 and 6. -5, 0, 2 and 6. Okay, so solution, yes, your answer is correct. We need to let z equals to fxy. Okay, very good, which is also equals to k. So now, thus our equation will turn into 5 plus 2x minus y equals to k. So if I rearrange this equation, we will have 2x minus y equals to k minus 5, like this. All right. So now, let us substitute all the values of k. We start with k equals to -5. So you all ganti je lah. 2x minus y equals to k -5 minus 5. So you will have 2x minus y equals to -10, isn't it? So this is a linear equation, guys. So bila linear equation, we gonna use the intercept form. Madam, Yes. yang belah kiri kena tinggalkan X dengan Y saja kan? Macam mana? Kan 2X, kan 5 tambah 2X tolak Y sama dengan K. So memang belah kiri tu memang kena ada X, Y sajalah, nombor lain letak belah kanan. Supaya mudah nanti nak tengok equation tu. Tak kisah pun, tak nak letak pun tak apa. Sebab ni nanti kita nak plot. Okay, you tengok ni kita akan guna intercept form. Ni ni intercept form. Kita akan pindahkan juga, betul tak? So better pindah lah, mudah sikit. Senang kerja. Okay. Alright, so now divide everything by -10 lah. Kita nak tukar intercept form. So -x. Kenapa negatif? Sebab dia -10 lah bahagi -10, so you akan dapat -x over 5, isn't it? And then y jadi positive y over 10. Like this, macam tu. So that's the first equation lah for k equals to -5. And then k equals to apa ni? 0. Alright, good. K equals to 0. We will have 2x minus y equals to 0 minus 5. So we will have 2x minus y equals to -5. You tukar intercept form. We will have -x over 5 over 2. Yes, very good. So plus y over 5 equals to 1, like this. And then keep continue for the rest of the values. K equals to, apa lagi tadi saya buat 2. Okay, so k equals to 2. We have 2x minus y equals to 2 minus 5. So you all akan ada equals to -3, therefore x, -x again over 3 over 2 plus y over 3 equals to 1, and the last one is 6. So k equals to 6. You have to substitute. We have 2x minus y equals to 6 minus 5.
So kali ni kita dapat positif equals to 1, isn't it? So x over 1 over 2 minus y over 1 lah, of course. Okay, so jom kita plot semua garisan ni. Guys, macam biasa you all pakai pembaris tau. Saya tak ada pembaris ni. Pakai pembaris pakai kertas kan. Okay, so now the first equation apa ni? Negative 5, 10. Alright, so x negative 5, y is 10. So this is the first line. Contoh. And the second line should be negative 5 over 2, 5. Negative 5 over 2, 5. So kita ada ni. Second line. Number 3, we have 3 over, negative 3 over 2. So negative 3 over 2, don't forget dia ada negative tu. And then y equals to 3. So let's say here is 3. So this is the third line. And the fourth line, we have 1 over 2 dengan negative 1 kan. 1 over 2 negative 1. So x equals to 1 over 2 positive. And then y equals to negative 1. So the last line like this. Guys, let's say kalau saya tambahlah soalan ni. Saya kata dia ada nilai k equals to 5. Ni saya tambah sajalah. Kalau k equals to 5, you all added 2x minus y equals to 5 minus 5, isn't it? So you will have 2x minus y equals to 0. So what happened, guys? Partial origin. It's still a straight Y line. equals to x. Yes, it's still a straight line because this is linear graph. Dia tak sama macam tadi. Tadi ellipse. Dia ada square kan. Yang ni dia straight line. So we will have an equation of y equals to 2x, isn't it? So we will have a straight line here. Dia punya gradient sama macam yang garisan-garisan sebelum tu. It should be like that. Okay? Just in case lah kalau tiba-tiba you dapat soalan dapat 0, you jangan buat 0 pula Dia adalah straight line but the intersection is at 0, 0. Dia melalui titik origin tu. Understand, guys? Madam. Yeah? Madam. Yes. Yang soalan ellipse tadi, dia ada kalau soalan keluar circle. Sebab ada. prosedur circle kan? Ada. Dia boleh jadi apa-apa bentuk. Ellipse ke, circle. Apa beza ellipse dengan circle kalau dalam soalan macam ni? Macam mana? Apa beza kalau ellipse dengan circle kalau soalan macam ni? Okay, kalau circle jari dia sama kan? Betul tak? Yes. Jari sama. Kalau circle mestilah dia jari sama, betul tak? Dia kena sama, dia bulat cantik kan? Sama nilai dekat sini A, kat sini A kan? Dia kena sama kan? Oh. So maksudnya kalau circle, kat sini kena 3 jugalah. Baru jadi circle. Oh, okay. So maksudnya coefficient dia kena sama Okay, good question. Alright, so now. Doktor. Yes. Usually kalau soalan macam ni kan, berapa markah dia? And untuk leg tu dia termasuk dalam markah juga kan? Masuk. Biasanya soalan macam ni dalam 4 markah tu 4 to 5 lah. 4 to 5 marks. Dia yang penting kita nak tengok student tahu equation tu membentuk apa and then dia kena tengok intersect coordinate ni kena betul lah. All the coordinates yang you letak tu make sure betul lah. Perlu label tak? Every line tu label k equals to 5 ke? Should label. You kena label lah. Baru you dapat betul-betul kalau you nak selamat you label lah. Saya takut nanti tiba-tiba skema, sebab skema berubah. Sometimes dia ada skema untuk ada markah untuk label. Macam tu. Okay, it depends lah. So untuk selamat better label lah. Alright, so can we proceed?
Yes. Boleh. Level curve ni simple je guys. Saya rasa dia sangat simple level curve ni. Yang ni baru betul-betul 1.3 ni. Cylindrical and quadric surfaces ni baru betul-betul penting ni. Okay, number 1. Kenapa saya kata penting? Sebab topik seterusnya ni, okay, number 1, let's say we have parabolic, saya terus pada shape lah. Parabolic cylinder. Ini, apa yang kita belajar ni akan guna sampailah ke chapter 4. Triple integrals especially. Okay, so parabolic cylinder. Saya akan bagi example so that you ada satu, orang kata you boleh faham through examples tu lah. So sketch. The following surfaces. As I mentioned last week, kalau jumpa perkataan surfaces ni, ini bermaksud 3D 3D. Okay, so for example, number 1, E. Let's say we have Z equals to minus x squared minus y squared. B, let's say we have y equals to 1 plus z squared. Tak nak. 1 plus x squared. And then C, let's say we have x equals to negative 10 y squared. Ada 3 soalan. Okay, now if you notice here, for parabolic cylinder, guys, we will have equation for parabola kalau 2D. Okay, parabola kan, kalau 2D do exist. Semua equation ni merujuk pada parabola, isn't it? So now, okay, let us solve one by one. Solution. Okay guys, in your test, if you do not know what type of shape do we have here in 3D, try to plot the graph in 2D first. Okay, sketch graph 2D dulu untuk dapatkan idea bentuk apa, baru you plot dalam 3D. Tapi kalau you dah expert, you nampak je soalan, you dah tahu bentuk, straight away sketch 3D lah. Sebab markah 2D tak ada. Okay, soalan ni memang 100%. Biasanya satu soalan 3 markah. So 3 markah tu 100% daripada gambar rajah. Alright. So kalau you memang tak ada idea langsung bentuk apa ni dalam test, you tak ingat dah bentuk apa, try plot 2D dulu. Okay, to get the idea. Okay, so soalan 6A ni, let us plot Z equals to 4 minus y squared into D. In 2 dimension. Okay guys, so when we are talking about 2 dimension, Z dengan Y ni, of course dia ada 2 axis jelas sekarang ni kan sebab in 2 dimension. And you have to bear in mind, paksi Z, dia must be always vertical tau. Dia sentiasa menegak. Okay, so bila Z dengan Y tu kalah lah, Y jadi melintang. Z ni mesti sentiasa tegak. Kalau Z dengan X, Z pun tegak. Macam tu, bila buat 2D make sure Z tu sentiasa tegak lah supaya you tak confuse nanti. Alright, so now Z as the subject. Ingat tak last week saya ajar Z sebagai subject. So bila Z sebagai subject, that parabola should be facing either Z positive or Z negative. So in this case, dia menghadap ke mana? Z positif ke Z negatif sekarang ni? Z positif. Negatif kan? Ni negatif ni, negatif y squared ni. So Z menghadap ke negatif lah. Okay, suppose kalau tak ada 4 tu, dia akan menghadap ke bawah ni lah kan. Kalau Z equals to negative y squared, isn't it? Betul.
Okay, but now here's plus 4. So we should shift the graph plus 4 here. Okay, so this is 4. All right. Now, can you give me the values on y-axis? What's the coordinate right here and here? 2 and -2. Yes, 2 and -2. Okay, very good. So now, I'm going to sketch this in 3D. All right, so in 3D, kita akan buat 3 axis tu lah, paksi X, Y dengan Z. Okay, so we have this axis. And then paksi X, X, Y, and Z. Okay. So now, you nak Madam. pindahkan. Yes. Untuk dapat negatif 2 dengan 2 tu, let Z sama dengan kosong lah kan? Ya betul. Ya betul. Pada paksi Y ni Z equals to 0, betul? Alright, now kita nak pindahkan this curve, parabola ni kepada 3D. So make sure position tu betul. Maksud position tu betul ialah bucu Z pada 4. Okay, let's say Z equals to 4. Okay, and then Y sebelah positif dia 2. Y sebelah negatif dia negatif 2 lah, like this. Macam tu. Okay, so now Z equals to 4 minus Y squared. In this equation, we don't have variable what? X. Yes, no X. Alright, no X. Therefore, the graph should be parallel along X. Konsep sama macam minggu lepas. Parallel along X. So what you should do, guys, you can make it longer to the front or to the back lah. Kalau to the front maksudnya belah depan X positif. Terpulang pada you. You nak buat both sides pun boleh. Just a portion of it. So let's say saya tarik ke depan. Okay. Let's say I take like this. Oops, dia tak parallel pula. Macam ni kan. Okay, so that's the shape of this parabolic cylinder. Dia mesti parallel sepanjang paksi X lah sebab dia tak ada X dalam this equation. Okay, understand guys? Yes. Okay, ni bentuk longkang saya suka panggil dia longkang. Parabolic cylinder ni sebenarnya bentuk longkang. Okay, question 2, y equals to 1 plus x squared. Y equals to 1 plus x squared. Alright. Okay, let's say kita cari idea. Let's say into D, you cari dulu idea. Apa subjek sekarang ni? Y. Y. Okay, now bila Y dengan X, Y duduk atas. X duduk dekat sini. So Y plus X, 1 plus X squared. It should be facing Y axis. Upward or downward? Upward. Upward, yes, because positive. Okay, and then plus 1. So it should be like this. Macam tu. Here, plus 1. Okay, now kita nak transform dalam 3D. Ni selalu student confuse ni bila nak transform 3D ni. Kalau soalan tadi guys, dia tak ada masalah sebab position Z dengan Y tu sama macam position dalam 3D Z dengan Y. So you tak ada issue you nak transform tu, senang, tarik je. Tapi dalam kes ni, position paksi Y lain tau dalam 3D. Okay, position paksi Y dalam 3D, tadi 2D Y duduk atas. But now Y duduk sebelah kiri kanan. X duduk depan. Z duduk atas. Okay, so now make sure position, apa maksud position ni ialah, you perhatikan betul-betul apa saya explain ya. Kuadratik ni dia menghadap paksi Y positif. Menghadap. Opening dia tu, bukaan dia tu menghadap paksi Y positif. So dalam kes kita 3D ni, paksi Y positif sebelah kanan. So dia menghadap paksi Y positif. Dia menghadap macam ni. Boleh terima?
Boleh. And then dia punya bucu adalah pada nilai 1, 1. Like that. Okay. So bila you dah transform daripada 2D kepada 3D, okay, now y equals to 1 plus x squared. We don't have variable what here? Z. Z. So no z. So it should be parallel along z. X. Okay. So now I give you tips. Bila you nak sketch bentuk yang parallel terhadap z ni, better for you to sketch this kaki dia ni panjang sebelah pendek sebelah tau. Panjang sebelah pendek sebelah. So right now you tarik je ke atas ataupun ke bawah lah as long as dia parallel sepanjang paksi Z. Oops. Okay. Panjang sebelah pendek sebelah. Macam tu. So pendek dengan pendek lah. Macam tu. So that's the graph Understand? Yes, madam. Yes, madam. Okay, good. So last question. Madam. Ya. Benda tu dia tak kisah ke nak tarik ke bawah atau ke atas? Tak kisah, we just a portion of it. Okay. Unless kalau dalam soalan tu dia nak spesifik, dia kata paksi Z positif, tarik ke atas sajalah. Tapi kalau dia tak kisah, nak tarik atas saja boleh, nak tarik both sides pun boleh. Tak kisah. We just sketch a portion of the graph. Okay? So see x equals to negative 10y squared. Guys, kalau saya tak nak buat 2D dah, you all dah expert kan? Terus 3D. Boleh imagine tak bentuk dia kat mana ni? Boleh. Belah mana? Belah X. Belah Belah X. Depan ke belakang? Dia masam. Dia ke bawah. Ke bawah? Kan dia ke belakang. Belakang. Negatif. You kena imagine position X tu dalam 3D guys. X, Y, Z. Sebab saya dah tak buat 2D dah ni, saya terus straight away sketch 3D dah. So dia negatif. Bila dia negatif bermaksud dia ke belakang lah negatif kan. X tu sebagai subjek, betul dah. So dia menghadap belakang kan. Okay, right now we don't have variable here. Tak ada variable apa ni? Z. No Z. Yeah, so no Z should be parallel along Z lah. Parallel. Okay, so dia menghadap belakang. You buatlah menghadap belakang ni. Okay, and then buatlah panjang sebelah, pendek sebelah macam tu. So, you tarik lah ke atas boleh, ke bawah boleh, both sides pun boleh. So, like this. Understand? Yes, madam. Yes. Okay. So, that's it. That's the parabolic cylinder. Okay, next. Bentuk apa lagi? Kita ada cylinder. Yes, cylinder. Number 2, cylinder. Example, sketch again the same instruction. Sketch the following surfaces. Okay, number 1. Let's say we have 5x squared plus 5y squared equals to 125. And then number 2, let's say we have z squared plus 4y squared equals to 16. Macam tu. Okay. Now, my first question for you. What's the difference between these equations dengan equations parabolic cylinder tadi? X square. Dia ada square. Dia ada square. Okay, so dulu both variables we have square power. Okay, to the power of 2. Alright, now
Jom kita selesaikan soalan ni satu-satu. First of all, you tengok dia punya coefficient 5x squared plus 5y squared equals to 125 ni. Both coefficients same, isn't it? Sama. Yes. So now we can simplify this, alright? Factor out all of these variables with 5 and divide by 5 lah maksud saya. So you divide by 5 everything, you will have x squared plus y squared equals to what? 25. Apa pula 1? 25. 25 equals to 25. Okay. Now this equation representing a what into D? Circle. Circle. Okay, very good. Okay, very good. So this is a circle, right? A circle into D. Into dimension, this is a circle. A circle with radius what? R One. equals to 5. Yes. 5. R equals to square root of 25, so we have 5. Yes. Okay. So now the graph into D should be a circle. Pak siapa ni? X dengan Y kan? X dengan Y. Okay. So dia adalah circle. Sebab apa? Jari dia sama. Kat sini 5, 5, negative 5 and negative 5. Okay. Now we are going to change this into 3D. Lukis dulu dia punya paksi. X, Y and Z. Okay guys, now kita nak lukis circle ni dalam 3D. In the equation here, x squared plus y squared plus z squared ni, tak ada z squared, sorry. X squared plus y squared equals to 25 ni, dia tak ada variable apa guys? Z. Z. Dia tak ada z, okay, no z. So it should be parallel along z, isn't it? Konsep dia macam tu je guys. Apa variable yang tak ada, so dia mesti parallel sepanjang paksi z tu. Okay, so now buatlah lebih sikit sebab pandangan depan kan. So parallel along the axis. Macam biasa, you nak tarik ke belakang boleh, nak tarik ke depan boleh. It's up to you. So of course lah paksi Y 5, depan ni 5, sebelah kiri negative 5, at the back belakang ni negative 5. Macam tu. Okay, so that's the cylinder. Question number 2 tadi. X squared plus 4y squared. X squared plus 4y squared equals to 16. Okay, now perhatikan betul-betul dalam equation ni coefficient dia tak sama guys. Kat sini 4 tapi kat sini dia ada 1. Isn't it? Kan 1z squared tu. And then sebelah tu dia ada 4. So coefficient dia tak sama. Yang ni 1, yang tu 4. So what you should do now, bila you nampak dia tak sama dalam kepala you dah ingat dah, oh ni ellipse sebenarnya. Okay, this is an ellipse. So we just divide everything by 16. Then we will have z squared over 16 plus 4y squared over 16 equals to 1. So we will have z squared over 16 plus y squared over 4 equals to 1. Okay, now this is an ellipse. Okay, ellipse. What's the major axis of this equation? Major axis adalah Z. Yes. Okay, good. Very good. Major axis dia Z. Okay. Now, kalau you lukis 2D, X dengan Y pula, sorry. Y dengan Z, ingat Z sentiasa menegak So in 2D, you will have an ellipse macam ni lah.
mendekat pada paksi Z. So kat sini dekat paksi Y dia adalah 2 ingat the square root of 4 should be 2 and and pada paksi Z equals to 4. Yes, like that. Okay, good. So now kita nak transform in 3D. Dia akan parallel sepanjang paksi apa guys? Y. X. Y. X. Dia tak ada X kan? Tak apa. Petang-petang macam ni. Saya faham. Okay. X, Y, Z. Dia memanjang pada paksi Z. So dia macam gini tadi kan? Okay, kat sini 4 tadi kan? 4 dengan 2. Alright, Y2. So you tarik lah. Dalam equation ni no X kan? So it should be parallel along X. No X. So parallel along X. It's up to you. Again, nak tarik ke depan boleh, nak tarik ke belakang boleh. Suka hatilah mana yang you comfortable. Sebab dia tak ada specific region. So tarik je lah. Terus panjang paksi X. Tarik lah. Ya saya, yes. Tadi macam mana dapat 4 tu punca kuasa 2. Ni, punca kuasa kan ni. Ni punca kuasa 16 dapat 4. Oh, okey. Arti bawah kena punca kuasa. Ya, punca kuasa. Bila ellipse je, you kena punca kuasa. Tapi kalau benda tu dah dalam kurungan, you tak payah punca kuasa. Faham tak? Sebelum ni kita belajar dia memang dalam kurungan kan, last week. Tapi kali ni dia dah tak ada kurungan tau. So bila tak ada kurungan, maksudnya you kena punca kuasakan nilai tu. Baru you dapat koordinat dia. Okay. Understand guys? Faham madam? Understand. Next, next kita buat bentuk. Madam. Ya. Kiranya kalau kita tarik along parallel S kan, kita tarik dan tiru bentuk yang mula-mula kita buat tu je kan? Betul. Dia tak kisah you sengit sikit ke saya. Macam saya ni saya buat betul-betul macam gini. Tapi sebenarnya kalau you buat sengit sikit pun, as long as dia parallel pada X, saya tetap bagi full mark. Sebab yang penting you denote the coordinate tu betul. Denote coordinate tu betul dan position dia betul-betul parallel pada X. Sengit depan sikit, tak kisah sengit tu. Don't worry lah, depends pada cara you lukis. So actually guys, benda ni dalam tadi yang soalan first tadi dia circle kan, nama lain dia. You juga boleh sebut dia sebagai circular cylinder sebab dia circle kan. Yang kedua ni dia ellipse kan. So kita panggil dia sebagai elliptical cylinder. Alright. Ada Ya, ke saya. dalam soalan dia tanya suruh namakan benda tu? Ada, memang ada. Sometimes dia memang suruh name or identify. Soalan dia macam biasanya identify and sketch. Macam tu. Name or sketch. Macam tu. Okay, so number 3 kita nak plot parabola. Madam, Yes. kalau soalan quiz kan, dia punya jawapan bentuk diagram Soalan quiz you biasanya multiple choice sebab online kan kita buat guna kalam. So depends pada soalan lah. Sama ada dibagi gambar you kena nyatakan nama ataupun dibagi you equation you kena sketch. Okay. Tapi saya rasa soalan quiz you all biasanya dia suruh pilih macam ni. Biasanya dia akan suruh you, dia tak suruh lukis sebab multiple choice. You kena pilih yang shape yang betul lah merujuk pada equation tu. Quiz bila madam? Quiz minggu ke yang saya bagi you all planning tu, introduction class tu dalam grup WhatsApp tu kan. Minggu ke berapa? Minggu ke-3. Minggu ke-4. Minggu ke-4 kan. Saya bagi betul-betul detail tau weekly plan tu. Week 4 you ada quiz.
You tengok balik slide yang saya bagi dalam grup WhatsApp tu. Weekly plan. Sebab saya dah memang bagi sampai chapter 4 punya video lah sebenarnya. Link-link video tu. You boleh check by week saya buat. Okay, jom kita fokus balik parabola ni. Saya akan relatekan parabola ni dengan level curve yang kita ajar tak bermula tadi, awal-awal tadi, supaya you faham kenapa belajar level curve tadi tu. Alright. So, I'll give you one simple question. Sketch the surface. Bukan parabola, sorry. Paraboloid nama dia dalam 3D. Parabola 2D. Bila 3D dia jadi paraboloid. Macam tu. Paraboloid maksudnya 3D Kalau parabola 2D. Sketch the surface of, let's say we have z equals to 25 minus x squared minus y squared. Macam ni. Guys, apa beza equation ni dengan equation parabolic cylinder yang first tadi? Dia ada tiga-tiga. Dia ada tiga-tiga variable kan? Kalau macam tadi, salah satu ni tak ada. Dia tak ada x ke ataupun dia tak ada y. Dia akan jadi parabolic cylinder. Maksudnya you tarik sepanjang paksi yang tak ada tu. Tapi dalam kes ni dia ada ketiga-tiga variable. Dia tetap kuadratik. Tapi dia ada ketiga-tiga variable. Okay. So now, okay, to get the idea, right? Let's say kita buat into the solution. Apa yang saya buat ni saya nak suruh you faham tapi dalam menjawab soalan you tak perlu buat pun benda ni kalau you dah faham benda tu. Yang saya buat ni just nak bagi you nampak apa kaitan level curve dengan paraboloid ni. Kenapa dapat paraboloid? Kenapa dapat bentuk macam tu? Okay, so into D, first of all kita ambil, kita combine paksi XY. Okay, XY plane. So XY plane kita let a few numbers of Z lah, a few values of Z. So let Z equals to 0. Oh, sorry. Let Z equals to K. Saya nak relatekan dengan level curves tadi. Let Z equals to K equals to Fxy. So you all akan ada 25 minus X squared minus Y squared equals to Z lah ataupun equals to K lah kan. Betul tak? Okay, so kita try. Dia akan jadi kalau kita modify X squared plus Y squared equals to 25 minus K, isn't it? Kan? Ataupun minus Z lah. Sebab Z equals to K kan? Macam tu. Alright, so now kita try untuk K, let's say K equals to 0. And then K equals to 9. K equals to 16, K equals to 25. Macam tu. Kita try a few values. Baru nampak level curves tu. Madam, yang madam ambil K ni, madam try, madam ambil je ke dia punya value ni? Ambil sesuka hati saya. Tak kisah, ni just untuk nampakkan level curves. Tak kisahlah nilai tu. Saya ambil nilai-nilai ni, nilai-nilai yang cantik lah. Yang nampak nanti dia jari dia tak square root. Nanti kan you pening ada banyak square root kan. Okay, kenapa? Memang saya tahu. Okay, sekarang ni X squared. Kalau K equals to 0, X squared plus Y squared equals to 25 kan. So dia adalah circle dengan jejari 25. R equals to 5, yes. Lepas tu yang kedua, kalau X squared plus Y squared equals to 25 minus 9. So you all akan ada X squared plus Y squared equals to 16, yes. Kan cantik nombor tu. So circle with radius equals to 4. Madam. Ya saya. Macam mana yang tu boleh dapat R5? Macam mana dapat R5? Punca kan? Punca kuasa 5. Ya. Kenapa perlu sangat petang ni? Semua orang ni. X squared plus Y squared equals to R squared kan? Circle. General equation of circle. Ya. Sorry. Ingat ni sampai ujung semester, sampai ujung nyawa ni. Sampai cucu-cucu pun aku kena ajar ni. Okay.
Lepas ni tengok biskut Cik Semua ke biskut Oreo je, kira radius tu. Tu equation matematik biskut tu. Boleh tahu macam tu kat cucu nanti dia dah tua. Alright, so now x squared plus y squared equals to 16, so 25. 3. Oh laju. 25 minus 16 kan? 25 minus 16. So you akan dapat y squared equals to 9. So this is a circle with radius 3. Okay. Last kali. Okay, 25 radius dia berapa ni? Kosong minus Coordinate 0, 0. 0, 0 kan? Sekejap saya punya ni hang pula. Sekejap. Okay, sekejap Kenapa tak keluar in? X squared plus y squared equals to 25 minus 25. So x squared plus y squared equals to 0. So dia adalah titik 0, 0 je. Okay, so jom kita pun plot lah dengan gembiranya. Plot dah Pak C, X, Y, you all ni. X, Y. First, radius 5. So maksudnya makin kecil kan? Makin tinggi nilai K, nilai circle tu makin kecil. Betul tak? Mula-mula radius 5, lepas tu radius 4, radius 3, lepas tu 0. So you akan dapat macam ni lah, lukis lah. Mula-mula macam ni, macam ni, macam ni, lepas tu tu. Okay, so yang ni 5, yang ni 4, yang ni 3. Macam tu. Okay, itu untuk XY plane. Okay, into D lagi. Ini yang saya buat ni step by step tau, just untuk bagi you faham kenapa bentuk dia macam tu. Tapi dalam test tak semestinya you kena buat benda ni. Tadi XY plane, sekarang ni saya nak buat paksi X dengan Z pula, XZ plane. So XZ plane, untuk XZ plane ni dia bukan level curve dah. So kita akan let Y equals to 0. Okay, let Y equals to 0. Thus, you punya equation akan jadi Z equals to 25 minus X squared. So dia bentuk apa ni guys dalam 2D? Z equals to 25 minus X squared ni. Parabola. Parabola, betul. Nama equation tu kuadratik, betul lah. Nama bentuk dia adalah parabola. Senyum, masam, kiri kanan. Masam. Masam tapi shifting 25 kan? Ya, betul. So you buat naik atas macam tu. So kat atas ni bucu dia 25. Okay, so apa nilai kuadratik kiri dan kanan ni? 5. Negative Yes, 5. negative 5 and 5. Yes, okay, negative 5 and 5. Now kita buat into D untuk tadi apa? XZ. Now YZ plane pula. YZ plane. So bila YZ plane kita akan let X equals to 0. So kita akan ada equation Z equals to 25 minus Y squared. So 25 minus Y squared 2D macam biasalah. Ingat Z sentiasa menegak. So Z kat atas, Y dekat tepi. Sama lah. Yes, very good. Dia akan sama. Okay. Sini 25, sini negative 5 and 5. Okay, now we want to transform all of this graph into 3D. Madam. Ya. Tadi X, Y, Z dia tak boleh 0 Tak boleh 0. Yang atas ni tadi? Ada ni K equals to 0 saya ambil. Okay. Sorry. Sebab tadi yang mula-mula tu level curves. That's why kita try a few numbers of K ataupun a few numbers of Z. Kita nak tengok level dia tu. Tapi untuk seterusnya ni dia bukan level curves dah. Dia just untuk kiri kanan. Okay. Faham. Okay. So now jom kita plot untuk 3D.
Nak buat besar sikit. Okay, so X exists, Y exists, and Z exists atas. Alright guys, now I'm going to turn on my camera so that you can see this. Okay, boleh nampak saya tak? Boleh Boleh. madam. Boleh madam, boleh madam. Okay, now, alright guys, look at the first graph ni, bentuk ni. Okay, imagine this is your curves, okay, circle tu, macam CD ni. Alright, so ini pandangan atas tau, you nampak dia bulat kecil, bulat makin kecil macam tu kan. Okay, so this is the view from top. Maksudnya daripada atas you nampak bentuk dia bulat macam ni. Okay, so now in order to transform these circles into 3D, what you should do is okay, daripada position macam ni, you kena ubah you punya CD jadi macam ni. Sebab dia pandangan depan. We look from the front, pandangan depan. So you kena ubah position dia jadi macam ni. Tadi macam ni kan, daripada pandangan atas you nampak bulat, shape betul-betul bulat kan. Sekarang ni you ubah position CD tu, bulat tu dia jadi pandangan depan macam ni. Understand? Yes, madam. So bila nak plot tu, okay, kita akan plot satu-satu. When k equals to 0, okay guys, when k equals to 0, we have a very big circle with radius 5. So k equals to 0 ni bermaksud z equals to 0 pada tapak lantai atau meja. Okay, so pada tapak, you have a very big circle with radius 5. So bila you plot 3D tu, you akan buat lepeh sikit lah. Sebab dia macam ni, dia lepeh macam ni. Tadi dia macam ni. Now dia macam ni bila 3D. Okay, and the value here should be 5, negative 5 and negative 5 kat belakang lah. Macam tu. Okay, understand? This is when k equals to 0 ataupun z equals to 0. And then bila you increase the values of k ataupun z tadi tu, sebab z sama dengan k kan, bila k equals to 9 bermaksud you tinggi lagi, you naik lagi, tapi you dapat you punya equation x squared plus y squared equals to 16, which is a circle with radius 4. Apa maksud radius 4 ni? You punya circle become smaller. Okay, tapi you naik level. Okay, level you adalah apabila k equals to 9, ni 9 ni, z equals to 9, you have another circle tapi smaller, dia kecil sikit. Okay, dia kecil sikit dengan radius 4 kan, macam tu. Okay, and then you keep the values, increase the values of z sampai 16. 16 tadi you ada equation circle dengan radius 3. This one, radius 3. So, circle tu makin kecil, tapi dia punya position makin naik atas tinggi. Right? So, it will be like this. Okay, and then the last one, pada level tertinggi, at k equals to 25 ataupun z equals to 25, you hanya ada satu titik sahaja guys. This, x squared plus y squared equals to 0. Maksudnya dia tak ada circle, dia tak ada radius dah. So, you akan hanya ada satu titik je dekat atas ni. 25. Okay, now you boleh faham, terima position kita daripada ini atas memula ke sini. Boleh. Boleh? Alright. So now kita nak transform garisan ni pula, garisan ni. Z equals to 25 minus x squared. You nampak you tengok dia punya x daripada 5 ke negative 5. Bermaksud kalau x 5 belah depan, negative 5 belah belakang kan? Okay, so kalau kita transform kita punya curve tu tadi, okay, nilai x, paksi x positive 5 depan, negative 5 belakang. So you punya curve parabola tu guys, dia akan lalu depan dan belakang. Macam tu. Okay, and then untuk z dengan y, kiri kanan lah sebab paksi y kiri dan kanan. Okay, so paksi y positif 5, y negatif, negatif 5. So you sambungkan belah kiri, belah kanan. That's why you dapat bentuk parabola. Understand? Understand, madam. Betul, faham.
Boleh sebab tu awal-awal kita ajar student level curves. Sebab kita nak relatekan sebenarnya bentuk tu adalah step by step. Dia ada matematiknya di situ. Okay, first you dapat bentuk CD, lepas tu baru you nampak rangka. Parabola tu membentuk paraboloid. Jadilah mangkuk tom yum macam ni. Alright. Madam, so kalau nak buat benda ni, nak buat diagram 3D ni, kena start dari step yang awal tu lah. Tak payah. Kalau you dah expert, kan, you pilih salah satu je. Okay, you pilih salah satu je. Kalau you daripada 2D, you daripada sini you dah tahu dah, oh bentuk parabola. So dia ada semua variable, dia confirm automatically dia akan jadi paraboloid. So you terus buat paraboloid 3D, tak payah susah-susah. Yang saya buat ni, saya nak bagi student faham asas dia, kenapa dia jadi bentuk paraboloid tu. Okay, tak apa, kita tengok example seterusnya. Saya akan bagi lagi 2 example so that you faham macam mana daripada soalan tu dapat bentuk. Okay, sketch the following surfaces. Okay, let's say we have number 1. Let's say y equals to 2 plus x squared plus z squared. Number 2, let's say x equals to a negative y squared plus z squared. Macam tu. Okay. So now you tengok guys, pada equation yang pertama ni dia adalah equation kuadratik sama macam parabolic cylinder tapi dia ada ketiga-tiga variable. Okay, and then kita punya subjek tu adalah pada paksi y. Okay, so bila pada paksi y, automatically dia sama ada y you pajangkan y. Okay, dia paksi y sebagai subjek. Lepas tu y dalam 3D sama ada belah kanan ataupun belah kiri. Sekarang ni dalam kes soalan kita sekarang ni semuanya positif. Okay, semuanya positif. So bila positif, okay, contohnya kan, kalau you tak dapat idea lah, you tak ingat langsung benda ni dalam test nanti, you try buat into D. Okay, so XY lah, you kena couplekan salah satu variable tu dengan subjek dia. So XY plane. So bila XY plane ni guys, bermaksud Z equals to 0 kan. So you akan dapat Y equals to 2 plus X squared. Betul tak? So bila you plot 2D, you akan dapat 2 plus X squared ni, you dah expert ni, dia ke mana ni? Ke senyum. Senyum. Dia senyum kan, so dia ke atas. Yes, dia senyum. Macam ni kan? 2. So bila you plot 3D guys, bila in 3D, you nak transform ni dalam 3D, ingat tak saya kata pesan apa tadi? Yang penting dia punya koordinat tu betul, position dia menghadap tu make sure betul. So dalam 3D, dia akan menghadap paksi Y jugalah. So dalam kes 3D ni, bila paksi Y, bermaksud sebelah kanan. Y positif kan? X. So Y positif, dia menghadap Y positif. So bila menghadap Y positif, dia jadi macam ni kan? Betul. So kat sini 2. Okay, tapi you janganlah buat parabolic cylinder pula sebab dalam soalan ni dia ada ketiga-tiga variable. Semua ada. Y ada, X ada, Z ada. So bukan tarik-tarik dah. Automatically sebab dia ada tiga-tiga variable, you betul buat bulat macam ni. Jadilah mangkuk tom yum macam tu. Settle, full mark. That's it. Oh, kiranya madam tak perlu tunjuk poin-poin yang macam tadi. Tak payah. Yang penting koordinatnya betul, 2 ni betul. Okay madam. And then dia facing, permukaan paraboloid tu dia menghadap ke mana tu. Sebab tadi yang Y ni dia menghadap ke Y ke atas kan. Y sebab 2D Y duduk atas. Tapi bila 3D Y duduk belah kanan. So make sure dia menghadap tu betul. Macam tu. So yang kita kira KK semua tu tak ada markah lah? Tak payahlah buat. Oh, okay. Ini ni saya buat je untuk bagi you faham kenapa jadi macam tu. Tak payah. Kecuali kalau untuk dia nak level curve memang you kena buat lah. Kalau soalan tu soalan level curve, subtopik mula-mula tadi ni memang you kena buat.
Contoh ni, soalan level curves ni memang you kena buat. Tapi kalau dia suruh lukis surface, straight away sketch 3D terus. Okey, madam. Faham. Faham? Saya explain detail tu supaya you nampak lah apa benda you belajar sebenarnya. Belajar matematik ni dia ada konsep dia ada kenapa kita belajar benda tu. Baru you rasa seronok, bukan sesaja belajar matematik. Ni, nombor 2 ni. Okey. Saya dah tak nak buat 2D lah, kita buat 3D terus. You boleh imagine tak paraboloid duduk kat mana? Dekat X. X belah mana? X, okay, you dah imagine dah. Okay, dia paksi X. Belakang, madam. Ya, dia belah belakang. Sebab apa belakang? Sebab negatif ni. Okay, sebab negatif ni. Alright? So, dia mestilah sebelah belakang. So, dengan gembiranya, you all teruslah buat. Nombor 2. X equals to negative Y squared plus Z squared ni. Kan? Okay, betul. Dia automatically 3D dia menghadap ke belakang mangkuk tom yum tu. Sebab X tu negatif. Dapat format terus you sketch graph. X, Y dengan Z. So dia menghadap ke belakang sebab dia negatif. Macam ni dah format. Dalam kes ni dia tak ada koordinat lah of course sebab dia tak ada nilai kan. So straight away sketch macam ni lah. Dah dapat format 3 markah. Understand? Madam. Ya. Yang soalan tadi saya pening sikit yang nombor 2 tu. Nombor 2 pening, kenapa pening? Yang dia yang tadi tu Z sama dengan kosong kan? Yang nombor 2 tu dia tak ada sama dengan kosong ke? Tak. Awak faham tak? Awak lukisan 2D hanya untuk dapatkan idea bentuk apa. Tak payah buat pun sebenarnya 2D tu kalau awak dah expert. Faham tak maksud saya? Okey. Maksudnya kalau soalan ni saya buat tadi, saya terus buat 3D. Sebab kita dah faham dah, paraboloid kena tengok subjek dia apa. Lepas tu kena tengok dia negatif ke positif. So negatif ke belakang lah. Terus straight away, terus lukis 3D. Buat 2D ni just untuk dapatkan idea dia bentuk apa. Maksudnya kalau blur sangatlah dalam test, tak ingat bentuk apa ni, tak ingat langsung. Try buat 2D. Just to get the idea. Boleh? Tapi dia tak ada markah pun. 2D tak ada markah pun. Yang markah betul-betul 3D ni. Okay? Alright, ni bentuk-bentuk dia lah. You tengok kalau contoh soalan macam ni kan. Okay, ni Z. Z sebagai subjek. So of course lah Z ni sama ada atas ataupun bawah. Sebab Z positif dia vertical kan. So sama ada atas ataupun bawah. So now dia positif, dua-dua positif. Dia tak boleh jadi salah satu berbeza tau. Dia mesti kalau negatif, dua-dua negatif. Kalau positif, dua-dua kena positif. Dia tak boleh salah satu lain. Tak. Kalau salah satu lain tu bukan paraboloid lah. Tak boleh nak sketch pun. Itu bukan, dia adalah apa nama dia, hyperbolic out of your syllabus lah. Dia bukan paraboloid kalau salah satu lain tu. Dia mesti sama. Okay. So dalam kes ni, kalau you tengok Z positif, that's why dia mangkuk tom yum tu ke atas. Okay, now, ni. Nampak tak 2 dengan 3? Walaupun dia berbeza, tapi guys, koefisien ni tak saya pesan apa. Dia hanyalah menunjukkan saiz bukaan parabola you sahaja. Maksudnya menunjukkan mangkuk awak lebar ke ataupun mangkuk awak puncup. Itu sahaja. Tapi position tetap berada pada Z positif. Sebab dia dua-dua tambah tu. Understand? Dia lagi besar, dia punya koefisien lagi kecil kan, dia punya size kan? Dia bukan kecil, dia sempit. Sempit. Dia sempit sebab dia naik lagi. Macam tu. Okay. Boleh? Boleh. Okay. And then C, kalau you tengok C ni dia X. So bila X tengok positif. Bila positif dia ke depan lah. Macam saya tadi saya buat negatif, dua-dua negatif, so ke belakang. Tapi dalam kes ni dia positif, so dia ke depan. Yang ni pun sama, yang ni mangkuk tom yum negatif Z. Tapi dia shifting 4. Nampak tak dia shifting 4? Tapi dia negatif. Sebab apa negatif? Sebab negatif X squared minus Y squared ni. Boleh faham?
Saya Faham nak madam. sampaikan Boleh, madam. satu Boleh, tahap madam. you tengok equation tu je boleh nampak, oh bentuk ni sebenarnya. You boleh imagine dalam kepala, you naik tengok je equation you dah tahu dah, oh bentuk ni sebenarnya. Saya nak sampai level tu student saya. You punya faham. Boleh madam, boleh. Boleh. Alright. Now we go to sphere. Saya akan combine lah sphere dengan ellipsoid sebab dia benda yang lebih kurang sama. Saya nak combine lah sphere dengan ellipsoid. Number 4. Sphere and ellipsoid. Sebab formation dia tu lebih kurang sama. Ellipsoid. Ellipsoid ni adalah ellipse dalam 3D lah. Jadilah dia ellipsoid. Kalau circle dalam 3D nama dia sphere. Okay, sketch the following surfaces. Okay, let's say number 1. Kita ada, let's say 3x squared plus 3y squared plus 3z squared equals to 27. Number 2, let's say we have z equals to square root of 25 minus x squared minus y squared. Lepas tu number 3, let's say we have 4x squared plus y squared plus 4z squared equals to 16. Macam tu. So, solution. Okay, first kali nak tahu dia sphere ke tak sphere, you tengok dia ada ketiga-tiga tu, dia mesti kuasa 2. Okay, kuasa 2. And then ketiga-tiga variables tu dia mesti koefisien dia nilai dia sama. Alright. So dalam case ni, if you divide everything by divide everything by 3, keluarkan factorize 3 tu. So you will get x squared plus y squared plus z squared equals to 9, isn't it? So this is a sphere with radius 3 lah. Okay, 27 bagi 3, 9 kan? So straight away lah, sketch lah bentuk 3D tu. Ni simple je guys. X, Y, Z. Dia membentuk sphere. Macam bentuk bumi tu. Bentuk bola. Macam tu. So right here should be 3. Kat depan ni 3. Atas ni 3. Belah kiri ni negative 3 lah of course. Macam tu. Okay. Question number 2. Square root sign. Number 2. Okay, don't panic. If you have this type of equation, first of all, what you should do is you have to square both sides. Okay, cuba square both sides. So z kuasa 2 equals to 25 minus x squared minus y squared. After that, what you should do is you have to rearrange the position of the variables. So we can have x squared plus y squared plus z squared equals to 25. So now this is a sphere with radius 5. Okay, ni sphere. 25. Oh, okay. R equals to 5. Okay. However guys, okay, look at the original equation. Ingat tak last week saya ajar parametric equations. Kalau you ada square root sign, you kena refer balik yang asal. You ada square root sign macam ni, keseluruhan ni. Okay, so when you have this type of square root, means that then dekat depan ni pun dia tak ada apa-apa. Kalau dekat depan ni dia tak tulis negatif, bermaksud all values are positive lah. So we just care about positive z. Z must be always positive.
So apa maksud Z positif ialah dalam 3D Z positif ni sebelah atas sahaja. So you tak ada bahagian bawah. Which means that for this case, this is actually a hemisphere. Okay, so maksudnya graf kita adalah graf hemisphere. Dia bukan complete sphere. So X, Y and Z. Hemisphere je. Radius kita 5, buatlah 5, 5, negatif 5, atas ni 5. Macam tu. Understand? Understand, madam. Okay. So next question, last question. Nampak tak beza nombor 3 tu dengan nombor 1 tu apa? Jejari dia. Jejari dengan koefisien ni kan, dia berbeza, isn't it? Ni 4, ini 1, like here 1. So bila salah satu variable tu nilai dia lain, bermaksud automatically you letak dalam kepala benda tu adalah ellipse. So bila ellipse dia jadi ellipsoid. Okay, so question number 3 ni, (4x squared plus y squared plus 4z squared equals to 16). So bila ellipse kita kena bahagi 16 tu bawa ke bawah. So we will have x squared over 4 plus y squared over 16 plus z squared over 16 equals to 1. So the major axis should be, sorry, belakang ni tersilap. 4 kan? Macam gitu. Dia ada soalan ke tadi? Nak betulkan yang tu saya tu Ya, medium, ya. Major axis adalah Y. Okay. So you imagine tak? You punya ellipsoid tu macam bola rugby guys. Ellipsoid ni bentuk dia macam bola rugby. So you tengok major axis dia dekat mana. Dalam kes ni major axis dia dekat Y. So bola rugby tu melintang. Dotted pula. X, Y and Z. So it should be like this. You buat lepeh sikit lah. Lepeh dah memanjang ke arah Y. Macam tu. Kat sini. Berapa nilai koordinat Y? 4. 4. Okay, good. How about X? 2. 2. Okay. So 2 Ingat you kena punca kuasakan nilai ni. 16 ni jadi 4, 4 ni jadi 2. Okay, so now you buatlah dia punya bumbung ellipsoid tu. Bumbung dia nipis je. Bawah ni pun ni. Menggigil-gigil tangan saya. Bawah ni pun nipis je lah. So atas ni 2, bawah ni negatif 2. Macam tu. Belakang ni, belakang pula, belah kiri negatif 4. Ini adalah ellipsoid. So kalau you tengok bentuk-bentuk equation ellipsoid, see? Yang ni pun samalah. Ni sama macam soalan ni Alah, silap pula saya bagi soalan. Ni samalah. Ni y axis sebagai dia punya major axis. Dalam kes BZ, that's why you have this type of shape lah. Dia memanjang ke arah paksi Z. And then yang ni X over 9. So bila X over 9, so dia memanjang pada paksi X lah. Tengok X equals to 3 kan. Paksi Y dia 2, paksi Z dia 1. So dia tetap ellipsoid lah. Okay, next equations of sphere. Dia ada satu part tu, soalan ni pun selalu keluar test juga. Equation of spheres. Okay, sekejap equation of sphere. Apabila center not at
original soalan ni. Equation of sphere. We have x minus x naught squared plus y minus y naught squared plus z minus z naught squared equals to k. There are 3 possible cases for k. Number 1, if k greater than 0, okay, kalau k itu greater than 0 bermaksud this equation will represent a circle. Okay, center at x naught, y naught and z naught, and the radius r equals to square root of k. Alright, itu kalau nilai k ni positif. Dia memang bergantung pada k ni. Okay, case yang kedua, if k equals to 0, okay, kalau k tu equals to 0, apa jadi bila k equals to 0? Means we just get a point. Pada koordinat x0, y0 and z0. Dia tak ada circle lah kalau k tu equals to 0. Maksudnya dia tak ada koordinat, dia tak ada radius. Dia hanyalah satu titik sahaja. Okay, the last one, if k less than 0. If k less than 0 means no conclusion. You tak boleh plot apa-apa pun, okay? Sebab dia tak logik. Tapi ada equation dapat k negatif. Maksudnya dia imaginary number. Okay, so jom kita tengok contoh soalan. Saya tak nak yang soalan soalan nombor 5 ni dia memang cakap tu terang dah. Suruh cari center dengan radius. Maksudnya kita dah tahu dari sphere. Saya nak soalan yang general. Like this question number 7 ni, dia suruh describe kan. Jom kita tengok soalan nombor 7 ni. Describe the surface whose equation is given. Okay, kita buat soalan B dulu. Sebab B tu dia koefisien dia 1. Sebab saya nak ajar, bukan ajar lah, just recall balik completing the square. You all dah belajar completing the square sekolah menengah dulu kan? Ingat lagi tak? Ingat. Ingat kan? Ingat So, sikit-sikit. kita solvekan ni. Completing the square. Okay, first of all, open your bracket. Open bracket untuk X dulu. Okay, tengok pasangan X kuasa 2, tengok couple dia. Couple dia mestilah dengan X juga. So, tengok koefisien sebelah dia. Koefisien dia negative 3. So, what happen to the coefficient? You kena bahagi 2 koefisien ni. Macam tu. So, kalau negatif bermaksud negatif jugalah. So, 3 tu you kena per 2 sebab bahagi 2. Okay, so letak square. Lepas tu tambah. Okay, open untuk Y pula. Y, you tengok pasangan Y. Okay, Y square pasangan dia, sebelah dia positif 4. 4Y. Okay, so ini pun sama. Pasangan dia ni you bahagi 2. So sebab dia positif, 4 bahagi 2 jadi plus 2. Square like this. Okay, so settle Y, tambah. Tengok untuk Z pula. Z squared, pasangan dia adalah negative 8Z. So what you should do, again here, pasangan dia ni you bahagi 2. So 8 bahagi 2 dapat apa? 4. So tambah ke tolak ni? Tolak. Kuasa 2. Memang semua kena bagi 2 ke? Ya, bagi 2. Memang kena bagi 2. Completing the square, you kena bagi 2 pasangan dia. Okay, now 25 ni you copy je balik. Plus 25. And then minus, open the bracket. Setiap nilai ni guys, setiap nilai 3/2, 4 ni, you kena kuasa 2 kan balik. So 3/2, you have 9/4, tambah 2 kuasa 2, 4, tambah
Negative 4 squared adalah 16. Samakan dengan kosong. Okay, so you all dah calculator guys. Cuba kira dapat berapa ni? Boleh simplify terus tu kan? Ha? Boleh simplify 25 dengan bracket tu boleh simplify kan? 25 dengan bracket? Bukan. Maksudnya Saya salin balik je. 25 ni saya salin balik je. Tambah 25, tolak. Ini kaedah computing the square lah ni. 11/4. 11/4. Okay. So, you all akan dapat 11/4 pula. Salin je balik. Madam. Ya. Tapi saya dah tolak dengan 25 tu dah tahu. Ya. Saya nak tahu yang akhir ni lah. Betul lah tu. Oh, so saya boleh simplify. Itu 11/4 tu sebelah kiri ke belah kiri ke kanan? Kanan. Kiri kan? Maksudnya tambah 11/4 macam tu? Equals to 0 dah habis? Everyone got this? Semua dapat ni? Dapat. So 11/4 ni adalah hasil yang belakang ni kan? Yang ni. Ni kan? Betul kan? Yes. Dapat benda ni. Okay. So now equation ni akan jadi kuasa 2 tambah y plus 2 squared plus z minus 4 squared equals to negative 11/4, isn't it? Yes. Okay, see, this one is negative. So what happened bila negative guys? Negative ni. No conclusion. Yes. So right now since k less than 0, there's no conclusion. Sebab dia dapat negatif kan? So just buat ayat je lah. Okay, faham. Sebab soalan ni dia suruh describe. Saya nak cari soalan yang suruh describe. Kalau soalan tu dah suruh cari center dengan radius, memang confirm dia sphere. Tapi soalan ni dia tak bagi tahu. So kena identify berdasarkan nilai K tu. Alright, so tadi kita buat B kan. Okay, now kita buat A. Jom kita buat A. Okay, bila dapat equation macam ni, tak kisahlah koefisien dia 2 ke 3 ke. First of all, you have to make sure koefisien setiap nilai-nilai ni, you kena make sure dia 1 tau. Setiap nilai ni. 2 ni, make sure koefisien dia 1. Maksudnya you kena bahagikan everything with 2 lah dalam kes ni. Alright, you kena bahagikan 2 semua sekali dulu. That's the first step. Macam tadi, tak payah bahagi 2 dah. Sebab dia memang koefisien dia 1, 1, 1. Perasan tak? X squared 1, Y squared 1, Z squared 1. Tapi dalam kes soalan A ni, dia ada 2, 2, 2. So first of all, bahagi 2 semua sekali. Sebab sebelum computing the square, kita nak make sure dia koefisien dia 1. Okay, so bahagi 2 everything. We will have X squared plus Y squared plus Z squared minus 2 ni pun bagi 2 lah. So X minus 3/2Y plus 5/2Z minus 1 equals to 0. So barulah kita computing the square equation yang ni. Alright, so first step macam tadi juga, buka bracket untuk X. Okay, pasangan X apa? Negatif 2. Ni negatif X ni kan, kenapa negatif 2 pula? 1. Negatif 1 ni kan, negatif 1 ni you buat apa saya ajar tadi? Yang ni you kena bahagi 2 kan, pasangan dia. Yes, so dia tolak. So tolak lah 1/2 lah jadinya. Masa 2 macam tu, betul? Boleh faham? Okay, next open the bracket untuk Y pula. Y pasangan dia apa? Negatif 3/2. Negatif 3/2. So negatif 3/2 ni you kena bahagi 2. Apa jadi bila negatif 3/2 bahagi 2? Betul. Dia akan jadi negatif 3/4. So square kan. Tambah pasangan untuk Z pula. Pasangan untuk Z. Positif 5/2. Positif 5/2 bahagi 2.
Positif 5/4. Bagi 2 yang ni. So positif 5/4 kuasa 2. Tolak 1 tu salin je balik. Tolak 1 salin balik. Tambah pula. Tolak 1 tolak. Ingat salin lepas tu tolak. Macam saya buat ni. Salin tambah 25. Kan tadi tambah 25 tolak. Ni tolak. Samalah macam kes ni. Tolak 1 tapi tolak, buka kurungan. Semua benda ni kuasa 2. Ini kuasa 2, ini kuasa 2, ini kuasa 2. So 1/2 kuasa 2, 1/4. Tambah 3/4 kuasa 2, 9/16. Tambah 5/4 kuasa 2, 25/16. Samakan dengan kosong. So cuba kira dapat apa tu? Terus pindah sebelah. 27/8. Kalau pindah sebelah tu jadi positif Yes. Berapa tadi? 20? 27/8. 27/8. Everybody got this? 27/8? Semua dapat? Yes. Okay, good. Very good. So now, dalam kes ni, kita punya nilai ni positif, isn't it? So bila positif, this is a circle. Automatically sebab K ni positif, so dia jadi a circle with radius R equals to square root of 27/8. Sebab tadi dia kena ada punca kuasa lah, of course. Ni square root K. Okay, so square root 27/8 and then center dia apa? Apa center dia? Dia yang ni tau. Betul. Center dia, kalau dia negatif dia jadi positif. Kalau negatif jadi positif, kalau positif jadi negatif. Balik Yes, so 1/2, 3/4, negative 5/4. Dia terbalik. Kalau negatif jadi positif. Okay, understand? Madam. Yes. What's the question? Coefficient tu kan, kalau kita tengok x square, y square, z square tu kan semua 2 kan. Kalau x square dia 2, y square dia 5, z square dia 3, coefficient dia lain-lain. Tak boleh macam tu. Dia takkan jadi, dia itu you kena buat asing-asing. Buat asing-asing kan? Buat asing-asing. You tak boleh buat sekaligus macam ni. Itu kena asing-asing. Dia tak boleh sekaligus. Madam, tapi ada ke soalan macam tu? Setakat ni tak pernah keluar lagi lah. Tapi tak tahulah kot tahun ni keluar. Tapi saya rasa tak kot, insyaAllah. Jangan risau. It's not that complicated sebenarnya. Yang you perlu risau chapter 3, chapter 4. Chapter 3, 4 memang killer. Okay. Chapter 1, chapter 2 ni saya rasa setakat ni okey kot. Tapi kena ingat, test awak 30% tu tinggi tau. Maksudnya test tu kena score betul-betul. Okay. Last is cones. Cones ni menarik kan ni? Jom kita belajar cara lukis cones. Berapa dah? Nombor 5 lah. 5 cones. Okay, sketch. Ada soalan ke? Okay, number 1. Let's say Z equals to 1 plus kita nak lah, 1 minus square root of x squared plus y squared. And then number 2, let's say x equals to x squared equals to 9y squared plus 9z squared. Okay, let's see. Mic kamu lupa tutup.
Okay, now cuba tengok equation ni kan. Apa beza equation Z ni yang mula-mula ni, equation ni, nombor 1 ni. Apa beza equation ni dengan equation hemisphere tadi? Dia ada negatif. Hemisphere boleh ada negatif juga. Kalau hemisphere tu dekat side negatif. Apa beza dia? is outside square. Yes, very good. The number outside the square root. Kalau sphere, dia mesti dalam square root tu. Okay, dalam kes ni dia outside, dia di luar. Okay, saya bagi you tips. Kalau nak sketch 2D, nak dapatkan idea kan dalam test. Macam mana nak buat ni, solution. Okay, number 1. Z equals to 1 minus square root of x squared plus y squared. Okay, into D, macam saya pesan tadi, into D maksudnya you boleh pilih sama ada you nak couple x dengan z ataupun y dengan z. Okay, sekarang ni you nak apa? X dengan z ke y dengan z? Saya follow je awak. X. X dengan z. Okay, jom kita buat x dengan z. So, on xz plane, what happened to y? 0. 0. Okay, so kita akan dapat equation thus z equals to 1 minus square root of x squared. Macam tu. Okay, 1 minus square root of x squared. So, bila 1 minus square root of x squared macam ni, so what happened guys? Z equals to 1 plus minus x lah kan? Sebab punca kuasa x kuasa 2. So hilanglah punca kuasa tu, betul tak? So dia jadi graf linear sekarang ni. Okay? So bila dia graf linear, from here guys, dia akan ada 2 equations. Okay, we will have 2 equations. Nak panah 2 macam gini. Okay, yang pertama, you all akan ada z equals to 1 plus x, yang kedua z equals to 1 minus x sebab dia ada plus minus tu because of that square root sign tadi tu. Okay, so now you all pakai intersect form kan, ni kan graph linear kan. So bila intersect form, apa jadi ni? Sorry, z minus x equals to 1, isn't it? So over 1 lah kan. Yang ni pula z plus x equals to 1. So dia jadi z over 1 lah. Okay, so jom kita plot graph dia dalam 2D. X dengan z. So z sama dengan 1, x sama dengan negatif 1. Tengok ni ada negatif. Hati-hati. So negatif 1 sebelah kiri kan. So you all ada negative 1 here. So this is the straight line. Okay. Yang ni pula z1 betul dah, x1. So ini the second line. So ini adalah equation z equals to 1 plus x. And then yang ni z equals to 1 minus x. Macam tu. So now in 3D, okay guys, so paksi x, y, z. X tadi 1 dengan negatif 1 kan? Ni. 1 negatif 1. So 1 depan, negatif 1 kat belakang kan? Betul. So buatlah negatif 1, 1. Macam tu. So dia adalah macam gini kan? Betul tak? So bila macam gitu, you buatlah. Dia sebenarnya cone. Sebab macam ni. Sebab kalau you buat on YZ plane pun, you akan dapat macam ni juga. Betul tak? Kalau you buat on YZ plane,
let's say into D. Sama je, x equals to 0. So you all ada z equals to 1 minus square root of y squared, isn't it? So you akan ada z equals to 1 plus minus y kan? So kalau you plot pun, you akan dapat graf macam gini. Untuk y dengan z. Y, z. Sama je. Negative 1, 1. Kat sini 1 kan? Madam. Ya saya. Untuk kalau kun dia memang akan dapat dua garis lah macam plus minus tu. Yes, dia akan dapat straight line. Sebab ni punca kuasa tu. Sebab kita punca kuasakan di macam mana cakap kita punca kuasakan macam ni. So of course lah plus minus x. Faham tak? Okay. Tadi kita kuasa 2 kan? Yang ni dia terbalik. Okay? So, ni faham ni? Jadi kun ni kenapa? Boleh guys? Boleh. Okay. Now, tengok soalan nombor 2 tu. This equation. This image. Ni. So now agak-agak equation kita ni guys, subjek kita X. Okay, apa beza soalan ni dengan variable pula, dengan bentuk paraboloid, apa beza dia? Ingat tak, paraboloid subjek dia kuasa 1. Subjek dia kuasa 2. Dalam kes ni subjek dia kuasa 2, yes. Okay, sama juga konsep dia guys. Kalau into D, betul lah. Bila you nak dapatkan idea dalam test kan, you buat into D. Contohnya you nak couplekan X dengan Y. So apa yang kosong? XY plane. Apa yang kosong? Z equals to 0 kan. So you akan ada X kuasa 2 sama dengan 9Y kuasa 2 macam ni kan. So you kenalah punca kuasa both sides. So bila you punca kuasa both sides macam ni, 9Y kuasa 2 punca kuasa 2. So you akan dapat X sama dengan plus minus 3Y, isn't it? So plus minus 3Y ni kalau you plotkan 2D, si X dengan Y, satu gradient positif. So positif macam gini. Satu lagi gradient negatif. Dah settle lah, dah dapat dah bentuk tu. Okay, so in 3D, bila you plot, subjek kita X kan. So cones tu akan berada pada paksi X lah. Sama ada ke depan atau belakang. Tapi dalam kes ni dua-dua belah lah. Sebab dia ada dua-dua sides. Both sides. Ni X, Y, Z. Ni garisan ni kan dua-dua sides. So buatlah both sides. So X positif, X negatif. Ada dua cones. Like that. Contohlah kita tengok soalan dalam buku ni kan. Ni. Kalau you tengok Z sebagai subjek, of course lah. Dia punya cones tu pada paksi Z. Okay. Dalam kes ni you nampak dia ada square root sign. So bila ada square root sign dia akan jadi satu side sahaja cone. Macam tadi tu ada square root sign. So dia sebelah positif lah dalam kes ni. Okay. Kalau dia negatif kat sini, kalau tiba-tiba dia negatif maksudnya dia dekat bawah. Kalau ni Y, you tengok Y dia ada negatif. So dia dekat sebelah kiri. Understand? Boleh faham guys? Okay, sekejap je sebelum habis kelas kita test. Kalau saya tanya you equation G bentuk apa ni? Cone. Cones, okay, very good. Belah mana? Side mana? Y kan? Kiri kanan. Y, so dia belah dua-dua belah kan? Okay, how about R?
Parabola. Paraboloid, betul. Paraboloid. Paraboloid ni menghadap ke mana? Kanan. Z. Kanan. Z atas. Z atas. Atas, yes, bangkit tom yum ke atas. Okay, very good, well done. How about this? J ni apa? Bentuk apa ni? J bentuk. Paraboloid. You bukan Sphere, paraboloid. sphere. Kun. Bentuk apa ni? Sphere. Tapi dia negatif. Hemisphere. Hemisphere. Sebelah mana? Sekejap. Bawah. Kiri. Bawah. Kiri. Kiri. Sebelah kiri kan? Bawah. Kiri Y. Okay. Understand guys? Boleh faham? Boleh. Boleh. Okay, very good. Okay, I will stop record this. Stop recording.